Sementara itu, Kelab Media Kelantan Darul Naim Kemudi menghulurkan sumbangan wang tunai dan makanan kepada keluarga bekas wartawan Sambilan RTM Allahyarham Muhammad Yaakob. Sumbangan disampaikan kepada isteri Allahyarham Wan Tahirah Wan Ibrahim di kediamannya Taman Kesedar Putra Gua Musang. Allahyarham Yaakob meninggal dunia pada 23 April 2013 akibat serangan jantung. Kemudi juga merancang untuk mengagihkan sumbangan zakat kepada 40 mangsa banjir pada 11 Julai ini di Masjid Kampung Biak, Dabong, Kuala Krai.